Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP 101 Pengantar Sains Politik dan juga penonton yang lain yang sedang menyaksikan kuliah sains politik ini. Dalam bahagian ini kita masih dalam tajuk penyertaan dengan pengkhususan kepada pilihan raya dan dalam bahagian 3 ini kita akan tinjau tentang kelakuan pengundi dan apakah perkara-perkara yang mempengaruhi pengundi semasa pilihan raya. Untuk ingat kembali kepada pelajar-pelajar dan juga penonton, kita sudah pun bincang tentang erti perwakilan, erti pilihan raya, fungsi pilihan raya, beberapa kaedah atau sistem pilihan raya dan hari ini kita akan bincang tentang kelakuan mengundi dan juga keberkasanan pengundian kita mula dengan sedikit tinjauan tentang peratus yang keluar undi di beberapa negara terpilih dan ini datang daripada Global Report on Political Participation satu-satu laporan yang disediakan oleh satu badan yang berpengaruh yang memang berkecuali dari segi melihat proses penyertaan rakyat dalam laporan ini telah disediakan lebih kurang 160 lebih negara. Dan kalau kita lihat senarai ini memang memeranjatkan kerana negara yang sudah membangun, negara yang kita anggap sebagai negara yang demokrasi, matang dan sebagainya, jumlah peratus yang keluar undi adalah agak sikit. Australia merupakan negara di mana 95.5% mendaftar undi mereka atau keluar mengundi. Ini adalah kerana di Australia mengundi adalah satu kewajipan yang disanjung tinggi dan rakyat pula walaupun tinggal di kawasan pilihan raya macam saya kata tadi mereka ada buat pilihan sama ada pilihan satu, dua dan sebagainya secara urutan jadi tak wujud soalan tentang terlibat dalam proses pilihan raya. Australia merupakan satu negara yang besar dan dari segi jumlah rakyat yang keluar undi yang daftarkan undi ya? lebih tepat saya kata daftar undi mereka adalah uh, begitu giat sekali mereka melibatkan diri dalam proses pengundian Singapura adalah negara yang kedua kalau tak salah dari senarai ini yang dapat 93.5% ini adalah kerana kalau tidak mengundi di Singapura orang yang tidak mengundi akan dikenakan hukuman Ya, jadi di Singapura semua rakyat Singapura mesti mengundi. Ini adalah satu kewajipan yang disyaratkan melalui undang-undang. Jadi dia tak ada pilihan. Ya, dia mesti keluar mengundi. Yang lebih kurang 60, 65% mungkin dia sakit atau ada di luar negeri dan sebagainya. Tapi 93% ini satu angka yang begitu tinggi di Thailand 88.3% keluar undi ini pun satu angka yang bagus ya memandang rakyat tinggal di kawasan uh, pendalaman dan sebagainya memang kegiatan pengundian ini satu-satu yang diambil serius oleh rakyat negeri Thai Filipina merupakan satu lagi negara di mana 80% lebih keluar mengundi ini adalah kerana macam saya kata pernah kata dalam kuliah yang lain kawasan pilihan raya dikuasai oleh tuan tanah dan memang masa pilihan raya itulah masa pengundi-pengundi akan dapat pelbagai bantuan, pelbagai ganjaran, pelbagai hadiah seperti baju baju seperti makanan, seperti beras percuma dan sebagainya jadi tidak hairan lebih kurang 80% keluar undi dan juga kerana raya negeri Filipina sudah biasa dengan proses pilihan raya. Selain daripada hadiah-hadiah dan ganjaran yang mendapat mereka semasa pilihan raya, mereka juga tahu mereka perlu melakukan tanggungjawab masa pilihan raya. Terutamanya kerana mereka didesak oleh tuan tanah dan sebagainya. United Kingdom, satu negara yang sudah maju, jumlah peratus yang keluar undi lebih kurang 70, bukan lebih Uh, lebih kurang 75.2% sungguh hairan ya sebab patutlah 80% atau 90%. Ya Malaysia pun uh, 71.5%. Negara Jepun 69.5%. Amerika Syarikat 66.5%. India 59.4%. Rusia 58.4%. Switzerland di mana pilihan raya diadakan banyak sekali diadakan pilihan raya pengutahan suara dan sebagainya diadakan di Switzerland 56.5 dan Pakistan 45.3% yang keluar undi peratus-peratus ini menunjukkan bahawa tidak semestinya satu negara maju orang yang keluar undi itu ramai ya tapi ini terpulang kepada keadaan dan kadang-kadang kita lihat di Amerika Syarikat, negeri Jepun, orang kecewa dengan parti yang memerintah jadi itu kemungkinan mereka tidak keluar undi dan sebagainya. Dan keputusan dan senarai ini adalah satu senarai yang disediakan dan diambil kira keputusan pilihan raya dalam tempoh lebih kurang 20 tahun kebelakangan ini ya. Jadi senarai ini satu senarai yang lengkap dan juga satu senarai yang menunjukkan peratus yang keluar undi bukan sahaja negara-negara maju tapi juga di negara yang sedang membangun. Tadi kita telah lihat jumlah peratus yang keluar undi. Sekarang kita akan lihat apakah perkara-perkara yang peng, mempengaruhi pengundi dalam pilihan raya dan juga dalam mereka membuat keputusan calon mana yang mereka nak pilih atau parti mana yang mereka nak pilih. Pilihan raya merupakan satu-satu proses yang hakiki yang mesti dijalankan di negara-negara yang demokrasi khususnya dan ia merupakan satu proses yang menelan belanja yang begitu banyak sekali. Untuk menguruskan pilihan raya Suruhanjaya Kerajaan perlu belanja berjuta-juta ringgit. Bagi calon yang bertanding, bagi parti yang bertanding, mereka juga perlu membelanja berjuta-juta ringgit untuk memenangi jawatan. Seperti yang dikatakan oleh Sheila Krumhor, dia adalah pengarah eksekutif Center for Responsive Politics, satu-satu badan yang memantau proses pilihan raya di Amerika Syarikat yang berkecuali mengikut tafsiran mereka, anda tidak boleh memenangi kerusi Dewan Kongres jika anda tidak kaya secara peribadi. Syarat pertama, Orang yang nak bertanding dalam pilihan raya untuk merebut de kursi Dewan Kongres, dia mesti orang yang kaya. Secara pribadi ya, bukan mendapat wang dari orang, tapi secara pribadi dia mesti kaya. Sekurang-kurangnya mesti jutawan. Kedua, dia mesti kenali orang yang kaya. Orang yang kaya yang dia kenali ini adalah orang yang akan membiayai, akan memberi bantuan kewangan untuk memastikan dia memenangi pilihan raya. Jadi syarat yang asas bagi seorang memenangi pilihan raya adalah syarat dia perlu mempunyai wang yang cukup, bukan sikit wang, banyak wang dan perlu mendapat sokongan daripada orang-orang yang kaya yang sanggup membiayai kempen pilihan raya. Center for Responsive Politics juga telah membuat kajian, telah mengira jumlah wang yang dibelanja dan mereka telah menyatakan kempen presiden Amerika Syarikat 2012 ini telah melebihi 5.8 bilion dolar Amerika Syarikat iaitu dia melebihi keluaran dalam negara kasar dipanggil dengan KDNK atau GDP keseluruhan negara Malawi ya negara, negara Malawi boleh menguruskan pemerintahannya segala keperluannya bagi satu tahun dengan 5.8 bilion tapi inilah wang yang dibelanja untuk kempen pilihan raya. Dari segi jumlah wang yang dibelanja untuk mempengaruhi tiap-tiap seorang pengundi, Amerika Syarikat membelanjakan lebih kurang 18 ringgit Amerika Syarikat lebih kurang 40 ringgit lah macam tu Malaysia ya. Di United Kingdom 80 sen untuk mempengaruhi seseorang pengundi untuk datang ke kawasan pilihan raya dan undi. Di Kanada, 8 ringgit US lebih kurang 30 ringgit ya untuk mempengaruhi seseorang pengundi untuk datang mengundi dalam pilihan raya. Angka-angka ini disediakan oleh British Broadcasting Corporation BBC ya yang terkenal dan mereka telah lihat jumlah wang yang dibelanja di tiga negara berkenaan dan telah membuat tafsiran ini Di Malaysia, Akta 5 dalam Perlembagaan dan juga Election Offences Act 1954 yang telah dipindah pada 1 Januari 2006 mengatakan calon-calon dibenarkan membelanja untuk uruskan pilihan raya berdasarkan jumlah berikut bagi parlimen tidak boleh melebihi RM200,000 bagi Dewan Undangan Negeri tidak lebih daripada RM100,000 jadi kalau dia belanja lebih dari ini dan ada bukti yang menunjukkan dia belanja lebih dari angka yang disediakan jadi calon berkenaan boleh diambil tindakan mahkamah juga Suruhanjaya Pilihan Raya mempunyai kuasa untuk menerima, mendapat penyata perbelanjaan dalam tempoh 31 hari selepas pilihan raya dijalankan dan calon atau ejen pilihan raya yang tidak sediakan penyata ini boleh diambil tindakan mahkamah dan calon boleh diisiarkan tidak layak untuk bertanding selama 5 tahun akan datang. Ya, jadi memang undang-undangnya begitu ketat sekali dari segi wang yang perlu dibelanja untuk kempen. Faktor kewangan sangat-sangat penting dalam pilihan raya. Khususnya di Amerika Syarikat di Dewan Perwakilan, Senator dan juga Presiden perlulah mendapat wang yang dikutip sama ada daripada penyumbang-penyumbang daripada syarikat-syarikat yang memberi derma dan sebagainya ataupun dengan adakan makan malam dan sebagainya. Barack Obama telah jaya berkutip 340 lebih juta wang berbanding dengan Mitt Romney yang telah kutip 167 lebih juta wang untuk membiayai kempen pilihan raya. Media masa juga memainkan peranan yang penting dalam kempen pilihan raya. Kalau kita lihat pilihan raya presiden 2012, lebih 800 juta telah dibelanjakan untuk pelbagai iklan tentang ketokohan seseorang calon tertentu serta memburukkan calon lawan. Kempen melalui media masa Obama telah dikhususkan, telah difokuskan terhadap golongan-golongan Latino khususnya ya, yang kini merupakan satu kumpulan yang besar dari segi jumlah pengundinya dan memang kempen media masa yang dijalankan dalam bahasa Spanyol memang memikat pengundi-pengundi Latino dan mereka telah keluar mengundi dan 71% daripada jumlah yang keluar undi telah memberi sokongan kepada Obama. Di samping itu, akhbar-akhbar yang berpengaruh seperti New York Times dan Chicago Tribune juga mengesyorkan kepada pembaca supaya mengundi satu-satu calon tertentu. Saya masih ingat pada pilihan raya 2008 misalnya, akhbar New York Times telah syorkan supaya orang mengundi calon parti Republican dan mereka telah menyokong calon yang bertanding yaitu pont Clinton ya pada ketika itu di dalam parti Demokrat ada dua calon Obama dengan uh, Clinton dan parti New York Times telah syorkan untuk dipilih untuk memberi sokongan kepada pont Clinton dan apabila pilihan raya diadakan sudah nampak sudah pasti calon yang bertanding adalah McCain dengan Obama. Mereka telah memberi sokongan kepada McCain. Tapi McCain telah menang, tidak menang. Yang menang adalah Obama. Kali ini dalam pilihan raya 2012, New York Times telah mengatakan mereka menyokong Obama sebagai calon mereka. Imej calon yang bertanding dalam pilihan raya juga merupakan satu-satu yang mempengaruhi pengundi. Lebih-lebih lagi kalau calon itu dibuktikan ditunjuk sebagai calon yang prihatin, calon yang uh, berkarisma dan sebagainya, nyata sekali mudah dia memenangi pilihan raya. Ada beberapa contoh yang kita boleh lihat. Satu adalah M.G. Ramachandran yang juga dikenali sebagai MGR. Beliau merupakan pelakon filem terkenal di Tamil Nadu dan dalam semua filem yang dia melakon, dia sentiasa memegang peranan sebagai orang yang prihatin, orang yang derma hartanya dan memperjuangkan hak serta kebajikan kaum wanita dan golongan bawahan, ya dan beliau sentiasa prihatin terutamanya kepada golongan-golongan yang miskin dan sebagainya. Dan ini memang mempengaruhi pengundi menyokong dia. Lebih-lebih lagi Ia merupakan satu pelakon filem yang kacak Yang banyak menarik sokongan daripada kaum wanita Slide ini menunjukkan Beliau terlantar di hospital Ini adalah ekoran satu peristiwa Di mana beliau telah ditembak oleh seorang pelakon yang lain Terutamanya kerana dia enggan melakon dalam filem yang bakal diterbitkan oleh pelakon yang lain. Ya? Dan kerana beliau enggan, beliau telah ditembak oleh pelakon tersebut dan pelakon itu telah cuba bunuh diri tapi tak jaya. Ya? Dan selepas peristiwa ini, beliau telah kehilangan suara. Tidak suaranya tidak macam dulu. Ya? Bagaimanapun. Masa dia ditembak, masa itu juga kempen pilihan raya berjalan. Jadi dia tidak keluar mengundi, cuma gambar dia terlantar di hospital telah dijadikan poster dan diletak di merata tempat dan dia telah mendapat undi yang begitu besar sekali dari segi majority. Betapa pengaruhnya, gambar dia betapa pengaruhnya seorang yang walaupun tidak kempen, terlantar di hospital tapi rakyat telah menyokong dia bila bila dia meninggal pun lebih kurang dianggarkan lebih kurang 10 juta orang telah keluar ya untuk menziarahi serta memberi uh, sokongan ya ataupun memberi takziah kepada pelakon ini. Pelakon ini MJ Ramachandran telah uh, melakon daripada tahun 30-an sampai tahun 78 macam itulah lebih kurang ya dan beliau memang berpengaruh uh, terutamanya dalam filem-filem uh, Tamil Nadu ya. Gambar ini pula menunjuk satu poster yang telah disediakan untuk memorial MGR pada tahun 2010. Ya, beliau telah lahir pada tahun 1936 dan 2010 merupakan 70 tahun. Ya, ingat memori dia 70 tahun ya. Dan memang hingga hari ini pun tiap-tiap tahun Disember bulan yang beliau telah meninggal itu merupakan tarikh peringatan jasa-jasa MGR. Parti yang memerintah sekarang, AADMK memang diasaskan oleh MGR dan kini juga menjadi satu parti yang berpengaruh di India Selatan khususnya Tamil Nadu. Satu lagi pelakon yang terkenal di India terutamanya daripada wilayah Andhra Pradesh adalah filem adalah bintang filem NTR Amara dia terkenal sebagai pelakon yang sentiasa memainkan watak sebagai dewa Hindu dan sentiasa menonjolkan diri sebagai pembela golongan bawahan memang dia banyak menjalankan kerja-kerja amal dan ini diterima oleh rakyat Andhra Pradesh dan mereka telah memberi sokongan kepadanya secara sepadu terutamanya apabila beliau telah wujudkan satu parti baru dan parti ini telah mendapat sokongan hangat daripada rakyat dan terus uh, berjaya menguasai kerajaan Andhra Pradesh buat beberapa tahun Ketua Menteri Tamil Nadu kini adalah Puan Jayalalitha dia juga merupakan filem uh, bintang filem yang terkenal di Tamil Nadu. Dia pernah berlaku bersama MGR dan juga menjadi setiausaha parti AAIDMK yang dipimpin oleh MGR. Gambar ini menunjukkan Jalilita semasa tahun 72 dan gambar yang lagi satu menunjukkan seorang yang telah menerima bantuan daripada Puan Jalilita yang beri terima kasih kepadanya secara tradisional yang dilakukan oleh orang India, ya, terutamanya orang India Selatan, Tamil Nadu, ya. Mereka sentiasa mengucapkan terima kasih cara inilah, ya. Ini uh, menunjukkan seorang yang telah mendapat bantuan daripada Puan Jalilita memberi uh, terima kasih kepadanya. Gambar ini pula menunjukkan dua ketua menteri. Satu adalah Puan Jalilita yang saya telah kata mempunyai uh, bekas pelakon filem Kini menjadi Ketua Menteri. Yang salam kepada dia adalah uh, Ketua Menteri Gujarat, Narendra Modi, yang telah berjaya menjadi Ketua Menteri tiga penggal berturut-turut dan pada tahun uh, 2012 beliau telah memenangi undi majoriti di wilayah Gujarat dan memang beliau disebut-sebutkan sebagai bakal calon perdana menteri yang memang seorang yang dinamik yang telah membangunkan negara Gujarat dengan baiknya ya jadi image calon dalam hal ini adalah penting dan Narendra Modi khususnya telah memenangi memenang, memenangi majority di Gujarat kerana imejnya dan gambar ini menunjukkan satu di atas yang menunjukkan perkahwinan secara ramai-ramai yang dibiayai oleh a uh, Jalalita dan pemerintahannya dan di bawah adalah uh, sistem makanan percuma yang disediakan di kebanyakan kuil ya di India memang menyediakan makanan untuk orang yang lapar ini satu amalan yang biasa berlaku di Saudi di India Selatan terutamanya Tamil Nadu dan yang saudara-saudari lihat sekarang adalah kerja-kerja amal yang dilakukan oleh puan Jalalita. Dua wanita ini memang berpengaruh di India Utara satu adalah Mamata Banerjee yang kini menjadi ketua menteri Bangla Barat dan satu lagi adalah Mayawati yang merupakan bekas ketua menteri Uttar Pradesh beliau adalah datang daripada kasta rendah ya ataupun dari kumpulan Dalit satu lagi satu lagi ahli politik yang juga merupakan bekas pelakon filem yang berjaya mula-mula sekali menjadi governor kemudian menjadi presiden Amerika Syarikat adalah uh, Ronald Reagan beliau telah menjadi governor California satu wilayah yang besar pada tahun 67 sampai tahun 75 dan kemudian menjadi presiden Amerika Syarikat dari tahun 81 sampai tahun 89 satu lagi orang yang juga merupakan pelakon filem yang terkenal dari negeri Filipina adalah Joseph Estrada yang memang popular sebagai pelakon ya di negeri Filipina dan beliau telah bertanding dalam pilihan raya menang dengan undi yang terbanyak tapi malangnya beliau telah terlibat dalam beberapa kegiatan rasuah kegiatan rasuah ini telah dibongkar oleh sahabat karibnya dan akhirnya beliau telah uh, dipenjarakan kerana terlibat dalam tuduhan rasuah. Gambar ini menunjukkan Perdana Menteri Singapura semasa dia muda, lebih kurang dalam tahun 50-an 60-an. Beliau merupakan pemimpin yang mendapat sokongan padu daripada rakyat Singapura dan beliau telah muncul sebagai Perdana Menteri, mula-mula sekali Ketua Menteri pada tahun 59 dan telah ber, telah berterusan sebagai Perdana Menteri beberapa penggal sampai tahun 88. Pada 88 beliau telah letak jawatan sebagai Perdana Menteri memberi laluan kepada Perdana Menteri Goh untuk menjadi Perdana Menteri dan seterusnya selepas Perdana Menteri Goh telah meletak jawatan kini anak Lee Kuan Yew kini menjadi Perdana Menteri Negeri Singapura. Dan kita lihat di Singapura macam rakyat lebih yakin kepada keluarga Lee Kuan Yew ya, untuk terus memerintah. imej calon juga penting dalam kempen pilihan raya di mana tempat di dunia, khususnya di Amerika Syarikat. Pada kempen pilihan raya 2008, Obama uh, telah menonjolkan diri sebagai calon yang muda, calon dari kaum minoriti, calon daripada golongan orang kulit hitam yang dinamik, dan yang tidak dicemari oleh isu-isu lama seperti rasuah seperti politik berkroni dan sebagainya yang begitu luas di Amerika Syarikat. Beliau juga pada masa itu 2008 telah menggunakan cogan kata change iaitu perubahan dan beliau telah mendapat sokongan kaum muda, wanita dan orang kulit hitam dan telah muncul sebagai presiden yang telah mendapat majority walaupun beliau datang dari golongan yang kulit hitam dan juga walaupun ada pelbagai isu dibangkitkan terutamanya bahawa bapa dia adalah orang Kenya dan sebagainya tapi memang rakyat tidak pedulikan tuduhan-tuduhan uh, yang resis ini dan akhirnya memberi kemenangan yang cemerlang kepada Barack Obama pada Tahun 2008 Dalam kempen 2012 pula Barack Obama uh, Telah mendapat sokongan Daripada Minoriti daripada kelas pertengahan Berbanding dengan Mitt Romney Daripada kelas atasan dan jutawan Obama telah Mencatat lebih kurang 50.79% Undi popular Dan juga berjaya mendapat 332 undi badan perwakilan pemilih dan Romney pula telah mencatat 47.48% undi dan mendapat 206 undi badan perwakilan pemilihan yang mempengaruhi pengundi-pengundi adalah pemberian keistimewaan wang sogokan dan hadiah hadiah dan wang sogokan sentiasa diberi semasa kempen pilihan raya kepada pengundi misalnya pengumuman subsidi pemansuhan hutang ya pemberian peti televisyen pakaian beras kain rantai emas wang dan sebagainya semua ini memang merupakan petanda-petanda bahawa pilihan raya akan datang dan pengundi-pengundi kalau nak dapat lebih banyak hadiah perlulah memberi sokongan kepada parti yang menyediakan bantuan macam ini tapi juga, ada kadang-kadang di mana walaupun rakyat diberi pelbagai bantuan dan hadiah dan sebagainya masa pilihan raya, mereka tidak memilih orang yang telah menjanjikan pelbagai bantuan dan sebagainya ini nyata sekali berlaku di India pada pilihan raya uh, tahun 2007 dan 2008 di beberapa negeri di India parti pemerintah telah menjanji pelbagai bantuan malah telah bagi pelbagai bantuan tapi apabila pilihan raya keputusan pilihan raya wujud mereka telah mengalami kekalahan jadi ini menunjukkan khususnya di India pengundi sekarang sudah matang dan pengundi memang memilih parti berdasarkan ketokohan ya ketulusan calon bukan berdasarkan hadiah yang buat sementara waktu saja ya satu lagi perkara yang mempengaruhi pengundi adalah kestabilan parti yang bertanding misalnya di Indonesia walaupun parti Golkar kini tak ada sokongan daripada pihak pemerintah ya tapi oleh kerana dari tahun 71 sampai hari ini Parti ini berterusan ini dianggap sebagai satu parti yang mempunyai unsur kestabilan dan rakyat Indonesia memang memberi sokongan kepada Golkar sebagai satu parti yang boleh diyakini untuk uruskan pemerintahan ya sekurang-kurangnya menjadi parti yang boleh terlibat dalam kerajaan campuran Di India dari tahun 47 sampai hari ini Parti Indian National Congress memang merupakan satu parti yang menyerlah yang mempunyai sokongan secara uh, umum di segala tempat di India. Ya, jadi pada hari ini Parti Indian National Congress menguasai uh, kerajaan di India. Parti People's Action Party di Singapura juga merupakan satu parti yang begitu lama memerintah dan memang ia mendapat sokongan dan ia merupakan satu parti yang stabil ya dari segi menguruskan pemerintahan. Begitu juga dengan Parti Liberal Democratic di Jepun. Walaupun mereka telah kehilangan kuasa beberapa ketika, sekarang mereka telah muncul semula sebagai pemerintah di Jepun. Arisan Nasional, tak payah kata, merupakan satu parti yang telah memegang pemerintahan dari tahun 45 sampai sekarang. Ya, Jadi memang pengundi kerap memilih stabilan dari segi kepimpinan untuk terus menerjaui pemerintahan. Ucapan calon-calon juga mempengaruhi pengundi. Seperti yang telah dikatakan oleh Trend dan Fredenberg dalam buku mereka Political Campaign Communication Principle and Practice mengucap semasa pilihan raya merupakan asas kepada sebarang kampen politik. Seorang ahli politik tidak boleh mengelakkan kegiatan yang asas ini. Jadi mesti mereka pandai berucap, giat berucap dan berucap banyak kali dalam satu hari untuk mendapat sokongan daripada pengundi. Dalam mengucap presiden maupun lawannya kerap membangkitkan isu-isu seperti keadaan ekonomi negara, dasar sosial, soal emigrasi dan juga hubungan antarabangsa. Dan ucapan-ucapan mereka disiarkan dalam rangkaian televisyen dan mendapat perhatian rakyat Amerika Syarikat. Satu lagi perkara yang mempengaruhi pengundi adalah manifesto parti berkenaan sama ada manifesto ataupun program parti semasa kempen uh, pilihan raya Manifesto parti politik biasanya memajukan dasar-dasar perjuangan ataupun wawasan parti berkenaan semasa pilihan raya. Dan pengundi pula bebas membuat pemilihan berdasarkan isu-isu kampen yang dimajukan dalam manifesto berkenaan. Tapi ada banyak pemerhati-pemerhati penghaji pengkaji yang katakan bahawa manifesto sekarang orang tak berapa ambil kisah lah ya. Tak berapa pengaruh macam dulu kalah. Terutamanya kerana ada media alternatif ya yang di mana uh, seseorang pengundi boleh dengar boleh membuat pilihan berdasar, yang berdasarkan berita-berita yang terkini. Satu lagi cara berkempen dan juga cara yang mempengaruhi pengundi adalah memburuk parti yang lawan. Kadang-kadang dimajukan tuduhan-tuduhan dan fitnah tentang peribadi calon, kadang-kadang ya, tak betul pun, tapi kerana ia sentiasa di disebarkan ya maka ini menjadi satu isu tentang ketokohan calon dan pengundi pula kadang-kadang tak ada, tidak suka kepada calon yang dicemar oleh tuduhan-tuduhan yang begitu itu dan kerap kali juga parti yang terlibat dalam kegiatan rasuah pecah amanah dan sebagainya juga tidak disokongi oleh Rakyat ini kita telah lihat di India baru-baru ini dalam pilihan raya ya parti-parti yang terlibat India National Congress yang terlibat dalam pelbagai uh, uh, kegiatan rasuah pemberian kontrak kepada sanak saudara kepada um, kroni dan sebagainya ini telah mengakibatkan rakyat kehilangan kepercayaan kepada parti kongres. Satu lagi isu yang kerap kali dibangkitkan ya yang dinyatakan dalam a uh, kempen adalah Mempertahankan satu-satu kaum ya, jangan bagi sokongan kepada kaum tertentu. Kalau diberi sokongan ha? kaum tertentu akan menjadi tuan dan kita akan jadi hamba dan sebagainya. Ini memang ha? biasa satu-satu hal yang biasa di merata tempat di dunia ini memang berjalan dengan lancarnya, terutamanya masa kempen. Jadi kepentingan perkauman, kepentingan puak kasta dan sebagainya juga menjadi isu masa eh kempen pilihan raya dan juga digunakan untuk memburuk-burukkan parti lawan dan juga untuk meraut keuntungan dari segi isu-isu yang dibangkitkan. Isu keadaan ekonomi juga menjadi satu isu penting yang mempengaruhi pengundi seperti yang pernah dikatakan oleh Bill Clinton semasa berkempen jawatan presiden pada tahun 1992, it's the economy stupid ya. Jadi semua isu kempen adalah berkisar atas soal ekonomi. Malah saya masih ingat George Bush ya, yang telah bertanding melawan Bill Clinton telah kalah kerana beliau tidak masa debat, ya, masa debat dan masa kempen beliau tidak macam tak kenali apa isu ekonomi yang dilanda terhadap uh, Amerika Syarikat pada ketika itu. Jadi memang kalau presiden kah maupun uh, orang yang campaign uh, bagi merebut jawatan tidak kenali apa isu ekonominya dia akan mengalami kekalahan. Seterusnya, perkara yang mempengaruhi pengundi adalah tahap pemikiran rakyat. Sama ada pilihan berdasarkan bangsa. Di kebanyakan negara isu tentang bangsa tidak lagi uh, begitu penting macam dulu, ya. Sekarang orang sedang mencari calon yang baik uh, seperti di Amerika Syarikat dan juga ada isu-isu yang diutarakan sama ada isu sekular ataupun isu agama di kebanyakan negara pemimpin yang nak menang sebahagian besar pengundi perlulah berpendirian sekular daripada memperjuangkan satu-satu agama tertentu juga pemimpin itu perlulah bukan menjadi pemimpin wilayah saja ya jago kampung ya dia mesti mendapat sokongan padu semua lapisan rakyat seluruh negara dan juga dia calon ini perlu menunjukkan kepada pengundi dan juga rakyat perlu sedar bahawa mereka adalah membuat satu pilihan yang rasional. The best candidate mereka kata. Ha, dan juga kita lihat di makin lama makin matang pengundi mereka terdedah kepada pelbagai sumber informasi. Mereka terdedah kepada fikiran yang rasional dan mereka mempunyai pendidikan bukan macam dulu jadi mereka juga berpeluang membuat pilihan yang lebih matang berbanding dengan zaman-zaman dahulu. Kita juga nampak makin lama negara mengalami modernisasi politik dan juga rakyat menjadi lebih matang. Rakyat membuat pemilihan berdasarkan apa yang mereka lihat dan apa yang mereka sedar bahawa masa depan mereka adalah yang penting dan ahli-ahli politik hanya memegang jawatan buat sementara waktu ya jadi pengundi-pengundi sedar bahawa mereka perlu membuat pilihan bagi jangka masa panjang bagi menentukan nasib mereka. Misalnya di Amerika Syarikat kita lihat orang putih masih cenderung memberi sokongan mereka kepada calon kulit putih seperti Romney, kita telah lihat 50% orang kulit putih telah memberi sokongan kepada Romney. Orang kulit hitam nyata sekali memberi sokongan sepadu kepada Obama. Golongan Hispanik yang berbahasa Latin mereka makin lama menjadi satu kumpulan yang makin penting dari segi jumlah peratus pengundi dan mereka memberi sokongan yang sepadu kepada Obama. Begitu juga dengan orang Asia yang telah 3 pengundi uh, golongan Asia telah memberi sokongan kepada Obama. Wanita pula. Uh, telah memberi sokongan kepada Obama. Jadi kita nampak satu trend walaupun ada sifat perkawaman di sini tapi juga menunjukkan kematangan pengundi terutamanya dalam mereka membuat pemilihan. Tahap pemikiran rakyat juga hubung kait dengan penjelmaan kelas pertengahan terutamanya pengaruh kelas pertengahan dalam membantah kes-kes rasuah di India misalnya dan kes-kes jenayah terhadap kaum wanita. Sekarang Isu hak asasi kaum wanita, perlindungan kepada kaum wanita Ini menjadi isu sesiapa atau mana-mana parti yang memperjuangkan isu-isu macam ini Sama ada membentras rasuah dan uh, ambil tindakan yang tegas terhadap kes-kes jenayah terhadap kaum wanita Pasti akan menang dalam pilihan raya yang akan datang Pengaruh tradisional juga memainkan peranan dalam menentukan pilihan calon calon mase pengundi-pengundi terpengaruh dengan keturunan seseorang Perdana Menteri ataupun pemimpin. Misalnya di negeri Jepun, Perdana Menteri sekarang, Shinzo Abe, Toknya adalah Kan Abe. Dan Shintaro Abe, kedua-dua orang ini, Tok dia adalah Kan Abe yang merupakan bekas Perdana Menteri dan Shintaro Abe merupakan satu pemimpin kabinet yang penting ya. Jadi Perdana Menteri sekarang bukan saja Tok dia dan bapa dia orang yang terlibat dalam parti politik dan juga dalam pemerintahan tapi ibunya Abe Yoko Kishi ini adalah anak kepada bekas Perdana Menteri Nobusuke Kishi ya yang telah memerintah dari tahun 57 sampai 60. Jadi memang itu menjadi satu kebiasaan di negeri Jepun ya di Amerika Syarikat, pengaruh keluarga Kennedy tidak syak lagi ya, mereka adalah satu keluarga yang politik yang berpengaruh di Amerika Syarikat. India pula keluarga Nehru begitu terkenal. Misalnya, Nehru telah merupakan Nehru merupakan pejuang kemerdekaan bersama dengan Mahatma Gandhi dan beliau telah muncul sebagai Perdana Menteri dari tahun 47 sampai 64. Selepas kematiannya, anak Tunggalnya, Indra Gandhi ya yang telah muncul sebagai perdana menteri pada tahun 67 dan telah memerintah sampai 84 dua tahun saja dia tak memerintah tapi dari 67 sampai 84 dia telah memenangi pilihan raya empat penggal ya dan menjadi perdana menteri saya tertarik dengan apa yang dia kata beberapa uh, jam sebelum beliau ditembak mati ya if i die today every drop of my of my blood will invigorate the nation ya? kalau saya mati hari ini tiap-tiap titik darah saya akan memegahkan atau membangkitkan negara ini dengan lebih baik. Selepas pembunuhannya dan kematiannya anak sulungnya Rajiv Gandhi telah ambil alih sebagai Perdana Menteri pada tahun 1984 dan beliau telah memegang jawatan lebih kurang 5 tahun sebelum beliau dibunuh dalam satu Uh, kegiatan keganasan oleh LTTE selepas uh, kematian beliau uh, Sonia Gandhi telah muncul sebagai pemimpin Indian National Congress dan kini uh, anak dia Rahul dan Priyanka kedua dua ini telah begitu giat dalam politik uh, India Utara dan juga dalam politik uh, parti Indian National Congress. Di Malaysia pula kita dapat Uh, pemimpin perdana perdi, pemimpin, uh, perdana menteri kita Najib uh, dari keluarga yang bergiat dalam politik ya bapa dia bekas perdana menteri Malaysia Hishamuddin Tun Husseinon pun anak kepada seorang perdana menteri Husseinon dan Mokris Dr Mahathir pun anak kepada seorang perdana menteri jadi nampak macam generasi baru yang uh, yang merupakan anak kepada perdana menteri bakal akan jadi pemimpin parti dan pemimpin negara. Di Amerika Syarikat, kita dapati bekas Presiden Amerika Syarikat, George Bush dan keluarga Kennedy memang berpengaruh. Di negeri Korea pula, Presiden sekarang, Park Geun-hye. Bapaknya adalah bekas Presiden Park Chung-hee yang telah memerintah selama 18 tahun. Beliau juga merupakan Panglima Tentera. Di Indonesia, Uh, presiden Soekarno telah memerintah dari tahun 45 sampai 67 dan uh, dari tahun 2001 hingga 2004 anak dia Megawati Soekarno Putri telah muncul sebagai presiden. Di Korea kita dapati Park Jun Hye uh, yang merupakan anak kepada Presiden Park Chung Hee ya, yang telah saya kata tadi merupakan satu panglima tentera Korea. Di Filipina begitu banyak, bagi tu ramai sekali ahli Dewan Perundangan dan ahli politik mempunyai, mendatang dari keluarga keluarga yang berpengaruh di Filipina. Uh, kita boleh ambil uh, contoh dua contoh yang saya tunjuk di slide ini. Satu adalah Diosdado Macapagal yang telah menjadi presiden dari tahun 61 hingga 65. Anak perempuannya Gloria Macapagal yang kemudian menjadi presiden dari tahun 2001 hingga 2010. Benigno Aquino merupakan uh, seorang senator yang telah dibuang negeri oleh uh, Presiden Ferdinand Marcos. Uh, beliau telah balik ke Filipina untuk bertanding dalam pilihan raya pada tahun 83, ya. Uh, pilihan raya dijangka diadakan pada 85, tapi beliau telah balik pada tahun 83 dan beliau telah ditembak mati ya, apabila beliau turun dari pesawat kapal terbang, ya dan seterusnya dalam pilihan raya 85 Benigno isteri Benigno iaitu Corazon Aquino telah bertanding dalam pilihan raya presiden dan beliau telah muncul menewaskan presiden Marcos dan beliau telah memerintah dari 86 hingga 92 selepas Corazon Aquino beberapa presiden telah ambil alih ya, mengikut proses pilihan raya dan kini Benigno ataupun Nonoy yang dipanggil Nonoy ya ataupun Benigno Aquino yang ketiga kini menjadi presiden jadi peranan keluarga peranan tradisional ini penting ya di negeri Filipina Di Pakistan pula kita dapati keluarga Bhutto memang berpengaruh kita dapati selepas Zulfikar Bhutto anak perempuannya Benazir telah ambil alih Kepimpinan parti dan kini selepas kebunuhan uh, kematian Benazir Bhutto, uh, Bilawal Bhutto Zardari telah ambil alih sebagai uh, pemimpin penting dalam parti PPP Pakistan People's Party. Di negeri Thai pula kita dapati ada Taksin Sinawatra yang pernah menjadi perdana menteri beberapa lama dan dengan uh, pemecatan Taksin daripada jawatannya beliau telah larikan diri ke luar negeri dan kini anak uh, kini adiknya Yingluck Sinatra telah ambil alih sebagai Perdana Menteri. Slide ini menunjukkan pengaruh keluarga Buto, uh, misalnya Perdana Menteri dari tahun 73 hingga 77 adalah Zulfikar Ali Buto. Selepasnya Benazir Buto telah menjadi Perdana Menteri daripada tahun 93 sampai 96. Ya, selepas kematiannya uh, dalam satu peristiwa Keganasan, ya, uh, suaminya telah muncul sebagai presiden uh, Pakistan, Asif Ali Zardari, ya, semenjak 2008 dan kini Bilawal Buta Zardari uh, sedang di asuh, ya, sedang dilatih untuk bakal menjadi pemimpin parti dan juga bakal mungkin lah, ya, boleh jadi presiden negeri Pakistan. Tapi tidak salah lah, ya kalau satu-satu keluarga yang begitu lama terlibat dalam politik, ya, apa salahnya kalau anak doktor menjadi doktor, anak peguam jadi peguam, anak pensyarah menjadi pensyarah, anak polis menjadi polis. Ya. Jadi ini satu kebiasaan. Ya. Di, bukan saja di negara yang sedang membangun, malah di negara-negara yang sudah membangun pun ini sudah menjadi kebiasaan. Cuma di negara yang sudah maju, ada banyak pilihan kerjaya. Tapi di negara yang sedang membangun, memang aa, kegiatan berpolitik adalah satu-satu kegiatan keluarga. Jadi mereka telah sudah biasa dengan apa yang dilakukan oleh ibu bapa. Jadi mereka juga turut menjadi ahli politik sebagai satu kerjaya. Satu lagi perkara yang mempengaruhi pengundi adalah sokongan dari luar negara, terutamanya kalau aa, kerajaan asing memberi bantuan dan pinjaman wang antarabangsa dan memberi bantuan tentera. Memang di negeri Filipina satu masa dahulu, calon yang bakal mendapat sokongan daripada pihak Angkatan Tentera Amerika Syarikat dan juga dari Kerajaan Amerika Syarikat nyata sekali menyerlah sebagai calon yang boleh mudah memenangi pilihan raya. Begitu juga dengan apabila Amerika Syarikat mengatakan mereka kurang puas hati dengan satu-satu calon, ini juga menandakan bahawa calon itu tidak mendapat sokongan daripada Amerika Syarikat, maka kemungkinan dia tak akan dapat sokongan bila dia menang pilihan raya. Jadi pengundi-pengundi pun tahu ya, kalau Amerika Syarikat kata saya sokong calon sekian-sekian calon, itu bererti calon itu akan mendapat sokongan daripada pengundi. Keadaan tempatan juga mempengaruhi pengundi. Misalnya, kalau hujan turun tak berhenti-henti. Orang yang akan keluar undi pasti adalah orang yang setia kepada parti. Orang yang tak akan keluar undi adalah orang yang tidak buat pilihan lagi atau yang terapung. Suasana keselamatan juga menentukan sama ada pengundi nak keluar undi atau tidak. Ya, katakanlah orang dah kata sebarkan berita angin, katakan akan berlaku rusuhan. Jadi orang akan asyik membeli barang-barang keperluan ya, takut nanti akan berlaku rasuhan dan mereka tak mungkin akan keluar undi. Jadi suasana keselamatan juga merupakan satu-satu yang mempengaruhi pengundi. Juga pengaruh pengundi baru sangat-sangat disegani oleh ahli-ahli uh, politik terutamanya kerana mereka tidak tahu apa yang pilihan mereka, apa yang mereka akan buat. Ha? Sama ada akan memilih parti yang sedia ada atau memberi peluang kepada parti yang belum dipilihan belum dipilih satu kali pun. Juga satu-satu kumpulan yang sangat disegani ya adalah golongan belia di merata tempat di dunia memang golongan belia uh, merupakan target ya merupakan sasaran kempen pilihan raya dan juga kebudayaan politik ya kalau masyarakat itu terbuka orang tak kisah tentang kebebasan dan sebagainya jadi ini juga menggalakkan pengundi keluar ramai-ramai untuk membuat ketetapan sekarang kita tinjau pula kelakuan mengundi. Pengundi akan keluar ramai-ramai dan akan memberi keputusan jika mereka merasakan mereka akan mendapat faedah. Ini sudah pun dijelaskan oleh Robert Dahl. Satu lagi perkara yang mempengaruhi pengundi adalah kesetiaan dari segi memberi sokongan kepada parti-parti tertentu. Satu lagi perkara yang Uh, yang menggugat ataupun yang menakutkan ahli-ahli politik adalah pengundi terapung biasanya pengundi terapung ini akan membuat keputusan secara memeranjatkan ya. nampak macam mereka akan mengundi parti A bila keputusan keluar parti B ya. sebab pada saat-saat akhir pengundi terapung merekalah yang menentukan keputusan pilihan raya di merata tempat di dunia ada juga banyak pemerhati-pemerhati politik yang telah menyaksikan kempen-kempen tidak berarti ramai orang keluar menyokong satu-satu kempen pilihan raya ataupun menghadiri ceramah dan sebagainya itu menentukan kemenangan satu-satu parti ya sebab orang mungkin akan hadir ramai-ramai nak tengok apa yang dikatakan oleh calon tapi bila mereka membuat keputusan mereka buat keputusan secara peribadi. Pengundi minority juga Menentukan banyak keputusan pilihan raya seperti kita saksikan di Amerika Syarikat, di India dan di Malaysia juga kumpulan yang minoriti mereka lah yang perlu diberi perhatian oleh orang-orang yang buat kempen pilihan raya. Manifesto dan program pada hari ini tidak banyak mempengaruhi pengundi terutamanya kerana dia merupakan dasar-dasar yang umum. Ya, kadang-kadang pengundi tidak tahu apa yang sebenarnya dikatakan oleh ahli politik ya. Jadi ada juga dikatakan uh, bahawa manifesto dan program tidak banyak mempengaruhi pengundi dan juga media massa terutamanya di negara-negara di mana media massa dikuasai oleh pemerintah ataupun parti-parti yang mempunyai majoriti ya. Jadi kadang-kadang mereka kata satu-satu berita pengundi pula kata ah, ha, itu tak berita itu tak betul ya. Berita itu condong kepada atau berat sebelah kepada satu-satu pihak saja. Jadi pada hari ini memandang ada media alternatif rakyat banyak terdedah kepada pelbagai sumber berita dan mereka ha, tidak lagi banyak mempercaya media-media utama. Bagaimanapun di kebanyakan negara keputusan pengundi masih berdasarkan kelas, agama, umur, kawasan dan jantina ya. Terutamanya di negara-negara yang sedang membangun, di negara-negara yang sekilas sudah membangun ini cuma tak jadi isu ya. Tapi di kebanyakan negara yang sedang membangun memang kelas, agama, umur, kawasan dan jantina memang memainkan peranan yang penting. Sekarang kita sampai ke bahagian kerumusan dan kesimpulan. Nyata sekali, pengundi dan pilihan raya mempunyai peranan yang penting dalam menentukan corak pentadbiran sesebuah negara. Kita juga telah lihat betapa pentingnya suruhan jaya pilihan raya dalam menentukan pilihan raya berjalan secara adil secara saksama berkecuali dan secara bertanggungjawab untuk memastikan pilihan raya yang adil dapat dijalankan dengan sebaik mungkin Kita juga telah saksikan rakyat terdedah kepada pelbagai pengaruh dan mereka sudah mencapai satu tahap kematangan dan mereka boleh dan memang buat pilihan yang rasional. Mereka sentiasa terdedak kepada pelbagai taktik memancing undi dan mereka juga tahu mereka diperlukan masa pilihan raya saja. Jadi mereka kini sudah menjadi matang, sudah menjadi berpengetahuan dan mereka pandai membuat pilihan. Ramai pemerhati politik menyatakan Pilihan raya tidak semestinya mendapat faedah kepada pengundi. Ini betul sebab apa yang mereka buat masa pilihan raya keputusannya berlainan, ya. Dan tindakan orang yang telah memenangi pilihan raya selepas memenangi dia akan jalankan urusan sama ada mengikut kehendak parti ataupun mengikut kehendak parti uh, kehendak pemimpin-pemimpin parti berkenaan. Jadi soalan seterusnya adakah Pilihan raya merupakan satu amalan yang membazir masa, tenaga dan wang. Tidak semestinya. Sebab setiap pilihan raya perlu memenuhi empat syarat. Pertama adalah syarat mengenai kempen pilihan raya, iaitu orang yang terlibat dalam kempen pilihan raya berhak dan boleh mendapat sokongan dan bantuan kewangan secara terbuka. Ini kita saksikan di merata tempat di dunia syarat yang kedua lebih penting iaitu di mana rakyat khususnya pengundi rasa bahawa mereka punya undi itu penting dan undi mereka akan dikira dengan teliti dan ikhlas oleh badan yang mengendalikan pilihan raya. Satu kepercayaan bahawa undi mereka adalah penting dan diberi perhatian yang sesama yang seberat ya, tanggung jawab yang dijalankan. Juga keputusan pilihan raya ini penting. Orang yang mendapat undi terbanyak, orang yang menang, dia akan diiktiraf sebagai layak menubuhkan pemerintahan. Dan diberi keyakinan untuk mentadbirkan negara. Dan orang yang mengalami kekalahan pula, mesti menerima bahawa rakyat telah memberi keputusan yang muktamad. Dan mereka perlu sedar bahawa mereka tidak dapat sokongan yang mereka harapkan dan tak perlulah mereka bantah atau perlulah mereka rusuhan. Ya? Sebab mereka yakini keputusan pilihan raya dan keputusan pilihan raya mengatakan mereka tak dapat sokongan yang mereka harapkan. Jadi mereka perlu terima keputusan. Kita telah lihat pemerintahan di Mesir misalnya yang dikuasai oleh tentera dari masa Nasir, kemudian Sadat, kemudian Mubarak. Mereka telah sepenuhnya memerintah lebih kurang 40 tahun lebih ya di Mesir. Dan terutamanya Husni Mubarak telah adakan beberapa pilihan raya. Rakyat telah rasa mereka kurang yakin kepada keputusan pilihan raya sebab mereka tahu macam mana pun mereka undi, keputusan akan diubahkan menunjukkan sokongan kepada pemerintahan yang diuruskan oleh Husni Mubarak. Di Filipina pula, pilihan raya diadakan sama ada pilihan raya presiden atau dewan perundangan dan kerap ia mencetuskan keadaan keganasan, pembunuhan penyokong parti pembangkang, pemalsuan keputusan pilihan raya dan sekatan kepada kempen. Semua ini menjadi satu kebiasaan. Jadi rakyat walaupun begitu banyak keluar undi, tapi mereka tahu inilah corak pemerintahan politik, corak uh, pengiritan politik di negeri Filipina. Kerap kali kita lihat juga ada desakan-desakan daripada pihak tertentu yang membantah keputusan-keputusan yang diumumkan, terutamanya kalau keputusan ini diuruskan oleh rejim ataupun pemerintah yang mempunyai kuasa mutlak seperti yang pernah berlaku di Mexico pada tahun 2009 ya pemerintah terpaksa membatalkan keputusan pilihan raya dan diadakan pilihan raya yang baru ya kerana ada bantahan daripada rakyat ini kerap berlaku di berapa banyak negara yang kita saksikan Keputusan pilihan raya dan pengiktirafan oleh baran antarabangsa ataupun negara-negara antarabangsa ini penting. Ini merupakan satu kesahan, satu legitimasi yang diberi kepada pemerintah. Ya? Dan pemerintah yang tidak dapat sokongan daripada barang antarabangsa terpaksa mengadakan pilihan raya yang lebih teratur, lebih terbuka seperti yang pernah berlaku di Namibia, di Pakistan, di Filipina dan Timur Leste. Jelas sekali, pilihan raya menentukan siapa yang tak patut menjadi pemerintah. Misalnya Barack Obama telah memenangi pilihan raya presiden kerana pengundi kurang meyakini Mitt Romney, seorang peniaga yang kaya, seorang yang pandai mem memanipulasi uh, syarikat, pandai mem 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 memanipulasikan uh, pasar saham dan telah menjadi orang yang jutawan. Nyata sekali, macam mana beliau cuba pun rakyat kurang yakin kepada dia sebagai orang yang jutawan yang tak mungkin rasa dan sedar tentang masalah rakyat biasa. Nyata sekali bila kita lihat proses pilihan raya di merata tempat di dunia apa yang jelas kita nampak adalah satu kuasa di tangan. Satu proses penentuan yang dilakukan oleh rakyat. Tanpa sokongan rakyat, pemerintah tidak boleh berterusan. Dengan sokongan rakyat, pemerintah yang baru boleh muncul. Apa yang penting adalah satu kesedaran di kalangan rakyat bahawa mereka adalah raja. Mereka adalah yang berkuasa. Mereka adalah penentu nasib mereka. Ini jelas kita nampak dalam perbincangan kita tentang pilihan raya dan perkara-perkara yang mempengaruhi mereka masa pilihan raya itu. Sekian, terima kasih. Saya harap penjelasan saya tentang cara kempen dijalankan tentang perkara-perkara yang mempengaruhi pengundi dan juga tentang proses pilihan raya menambah pengetahuan dan ilmu anda dan saya juga harap anda terus akan baca beberapa bahan yang terdapat di internet dan juga di perpustakaan untuk menambahkan lagi ilmu anda tentang pilihan raya dan penglibatan dan penyertaan rakyat dalam proses pemerintahan negara sekian terima kasih